Assalamualaikum. Saya Azhar. Welcome to my channel. Hari ni saya nak buat video white versus Tinko ala-ala vlog style. Saya dah prepare dah list. Tapi saya tak buat banyak sangat test lah. Buat sikit saja. Yang mana yang makan masa tu saya cuma ambil daripada video yang sebelumnya. So, siapa yang belum tengok lagi video saya sebelum ni tentang review white dan satu lagi review Tinko, jangan lupa klik link dekat bawah description ni. Sekarang saya dekat belakang, bilik belakang rumah saya, iaitu tempat saya simpan barang-barang untuk mencuci. Ini ialah white dan Tinko ada dekat sebelah dia. Dua-dua ni saya just charge penuh dan telah cuci. Berus semua dalam keadaan baik. Sebab hari ni kita nak buat better. Dengar tak background macam orang misi rumput? Okay. Hari ni ada orang misi rumput, so background bising sikit lah. Dan anak-anak saya pun buat bising juga. Okay, jom. Okay, kalau nak macam pergi mop dekat sesuatu kawasan dekat rumah, untuk Tinko kita tak perlukan nak bawa dia punya tangki tau. Sebab tangki dia memang built in dekat dalam. Bawa je benda ni. Untuk white, dia memang tak ada tangki built in dekat dalam. So, kena bawa lah tangki dia ni. Tangki dia dengan air dekat dalam kan. So, dia macam bulky sikit lah nak bawa ke mana-mana. Dari segi ni, saya bagi 1 point untuk Tinko. Boleh dengarkan bunyi Tinko air floor lebih bising daripada bunyi wipe. 1 markah untuk wipe. Dalam ujian ni, dua-dua dapat buat kerja dengan elok. So, masing-masing mendapat 1 markah. Okey, sekarang kita boleh tengok kat sini. Sekejap ya. Untuk Tinko kan, kotoran yang kita mop tadi, dia akan vacuum naik ke atas dekat dia punya dirty water tank. So, dia memang takkan melekat kat sini. Tak ada. Okey. Untuk white, dia memang tak ke mana-mana. Dia memang ada dekat belakang ni. Tu. Kat sini. Kat belakang berus dia. Okey. So, untuk Tinko saya biar dulu barang dekat dalam. Untuk white saya akan pre-clean. Ini bunyi butang. Lepas tu saya tak boleh nak pre-clean lama sangat. Sebab kalau saya pre-clean lama sangat, air dalam tangki habis. Saya kena ganti lagi air dia kan. Saya buat sikit-sikit je pre-clean. Tanti sibuk apa tu Cik Omel sangat ni? Okey, sekarang kita nak buat test rumput. Sekejap Dondi nak makan lah. Rumput, sana. Dondi, sana. Aduh. Wipe semua rambut macam dia akan sangkut dekat berus lah. Ni berus dia. Macam ni. Okey, macam ni. Nampak kan? So, lepas ni kena gunting keluar rumput-rumput ni. Untuk Tinko, dia kalau rambut panjang sangat memang tak boleh buat macam mana lah. Memang sangkut juga. Tapi kalau rambut biasa-biasa dalam rumah tu memang tak ada masalah. So, sebab tadi rumput tu panjang kan. Rumput tadi panjang. So, memang sangkut jugalah kat sini. Ada sikit masuk dalam tangki. So, dalam test ni saya tak boleh dapat keputusan. Dah pula dah. So, saya akan ganti dengan benang. Okey, sekarang saya dah ganti dengan benang kuning. Kita start dengan white. Okay. Air floor.
Okay, sekarang kita check dia punya berus. Wipe dia akan sangkut dekat bahagian ni lah. Nanti kena gunting keluar. Okay, semua ada rambut. Kalau sangkut dekat sini memang kena gunting lah. Okay, untuk eye floor macam ni. So ada sangkut kat sini lah, dia tak naik. Tarik rambut sikit. Okay, masuk tak kat dalam? Kat dalam tangki ada yang masuk dalam tangki. Ini adalah serbuk. Saya letak bawah ni sikit untuk semudah dilihat. Kita start dengan wipe dulu. Okay, sekarang sambung dengan eye floor. Untuk tas serbuk ni saya bagi sama markah untuk dua-dua 1 point lah. Okey. Untuk tangle tas saya bagi sama juga. 1 point untuk Tinko eye floor, 1 point untuk white bihau. Okey, ini adalah sos. Start dengan white. Cuci semula. Okay, untuk white ni air dia akan keluar tau, sebab dia sponge kan. Dia akan keluar, nampak tak tu? Dia akan keluar kat situ. So susah sikit lah, saya kena buat banyak kali. Keluar. Tak macam keluar. Okay, cepat lah. Okay, sekarang eye floor pula. Sekarang saya nak pre-clean sekejap. Ini wipe. Dia memang basah. Ini wipe kat sini. Dan eye floor kat sini. Kedua-dua mop ni selepas cuci, dia akan basah sikit lantai kita. Ini adalah dari bihau, white bihau. Dan ini ialah dari Tinko. So, dalam test ni saya bagi point kepada Tinko eye floor. Okay. Buat bihau kalau macam tadi kan sos. Sekejap lagi kita buat coklat. Dia akan basah, merebak-rebak. Okey. Okay, sekarang ni ialah coklat yang saya dah tenyah dekat atas lantai. Kita start dengan bihau. Dia akan jadi macam ni. Dia akan banyak air keluar daripada sponge tu. Okay. Lagi susah nak cuci eye floor. Here. Saya akan pre-clean dulu sebab coklat kan. Eye floor kat sini. Dan eye floor. Okay. Okay. Bihau kat sini. Bihau basah lah. Sebab itulah sponge dia tu. Bihau. Okay. Dalam test ni saya bagi markah dekat Tinko eye floor. Okay, sekarang eye floor nak cover yang white tak boleh buat tadi.
basah kat situ. Okey. Okey, sekarang saya nak buat test tumpah untuk spillage. Saya letak pewarna sikit dekat dalam air ni. Satu lagi. Okey. Kita mula dengan white dulu. Untuk white tak boleh dah. Sebab buat sponge kan, sponge dah penuh, dah penuh tu je lah. Obviously memang dia tak dapat nak tarik tumpahan. Okey, sekarang saya sambung dengan tinko. Tinko buat sekali yang white tadi. Yang tu yang white punya. White dia tak dapat tarik air. Okey, untuk spillage test, 1 markah untuk tinko eye floor. Okey, untuk test low profile, white memang boleh turun banyak lah. Sebab dia tak ada tangki kan. So dia memang boleh masuk lah celah-celah bawah-bawah ni. Bawah-bawah almari semua dia boleh masuk. Okey. Tapi untuk tinko eye floor memang tak boleh sebab dia ada tangki. Tangki kat sini. So tak boleh masuk. Untuk test low profile ni, 1 markah untuk white pihau. Dari segi tank spillage, untuk tinko eye floor memang saya tak pernah lagi lah tertumpah air. Sebab dia bila air dia penuh kat dalam, bila air sampai dekat takat ni, dia ada floater. Bila air sampai dekat floater, dia punya bunyi akan jadi bising dan memang kita akan perasan lah, kita akan stop. So setakat ni memang dia tak pernah terjadi kejadian spillage air keluar daripada wastewater tank. Untuk bihau memang pernah terjadi sebab saya hanya masukkan air dekat clean water tank, tapi tak buang dekat wastewater tank. So wastewater tank dia jadi melimpah lah. Masa nak masukkan clean water tank memang kena buang air dekat dalam ni. Kalau tidak, air dekat dalam ni jadi banyak dekat dalam wastewater tank. So untuk tank spillage, saya bagi markah kepada tinko eye floor. Okey, dari segi maintenance, untuk white, kita kena cuci bahagian ni lah. Dia punya berus, ni semua kena gunting. Okey, so memang ambil masa sikit lah untuk buat cucian bahagian dalaman dia ni. Dan selain daripada tu, sponge ni bila dah kotor, kena keluarkan dan bilas dengan air. Dan dia juga akan ada rambut terlekat dekat bahagian ni, so kena cuci. Okey. Dan dekat bahagian dalam ni pun kena cuci juga. Banyak nak kena cuci. Kan kat bawah semua kena wipe, kena lapkan. Okey. Banyak sikit lah nak buat. Okey. Nanti saya akan settle ni. Untuk eye floor, dia tak banyak sangat nak barang nak cuci. Berus ni pun tak perlu sangat nak bilas dengan air. Dan hanya cuci dia punya bahagian penutup ni. Dan dekat sini pun kena cuci juga. Yang ni sahaja yang kita perlu cuci. Pada saya lagi mudah untuk saya cuci tinko eye floor daripada saya cuci white bihau. So dekat bahagian maintenance ni saya bagi markah untuk tinko eye floor. Dari segi penggunaan air, white menggunakan 3.3 liter air, manakala tinko menggunakan 530 ml air sahaja. 1 markah untuk tinko eye floor. Setelah penggunaan berbulan-bulan, roller white menjadi kotor dan berkulat, tetapi roller eye floor masih lagi dalam keadaan elok. 1 markah untuk eye floor. Okey, inilah keputusan test-test yang saya buat. Ada 18 test semuanya. Dot merah tu ialah point. Boleh pause untuk baca ya.
Total skornya ialah Wipe 10 point dan iFloor 13 points. Dan pemenang untuk battle kali ini ialah Tinko iFloor. Yeay! Okey, setakat ini sahaja video saya untuk kali ini. Saya harap video ini akan memberi manfaat untuk anda. Jangan lupa klik like, share dan subscribe. Terima kasih. Jumpa lagi.